Wah takut, wah takut. Dah tak ada so. Team match. Let's go. Napa? Bila makan. Team has scored for the first time. Damn, shoot, dulu boys. Cover me. Reloading. Enemy down. Kita ada wes. Sendu bu. Auto dia meta di lagu wes. Tegang sekali everybody. Ica pro. Mula dah dipuji. Tegas sekali. Nice shot. Sakitnya. Ica, sakitnya Ica. Tak ada kalah masuk konten. Tak nak. Tak kena. Wah, tak nak masuk konten YouTube. Nice shot! Ya Allah, Ica. Sakitnya. Walaupun sekejap lagi, saya tak tidur lagi, bos. Killing spree for the blue team! Reloading! Tegang sekali. Cover me! Richard, tak ada apa-apa satu. Hehehe. Cuba lawan. Tak ada weh! Takut. Cuba-cuba panas lah. Jatuh menipunya. Oh, musim hujan ni hati-hati tau. Mana ada sini tak hujan pun. Reloading! Aduh.
Sakit sekali. Half of the match is over and the blue team is in the lead. Hijau tak jatuh je. Cover me. Icik Ahoy yang macam tu kan. On. Wina? Oi, drama lah saya tak sebut Wina. Wina. Reloading. Wih. Sabar. Takut waktu jatuh kat hati saya. Ya Allah, Icah gana. Cover me! No mercy! Oh, nunggu kena kaki je je. Sakitnya. Mana Ci? Sudi nyanyi lagu sana lah. Aku ingat baru kedua. Nak ke lima dah. Yo. Oh. Expired. Kan tidur. Dia tak siapa lah tak cepat baca lah guys. The red team doesn't have a lot of time left. Yo, oh, kanan.
Christian buat apa? Blue team victory. Masuk content.